Kedudukan Malaysia sebagai tiga negara pengeluar utama komoditi getah dunia dimanfaatkan sepenuhnya oleh Top Glove Corporation berhad untuk menempa nama di peringkat global sejak 1991. Memulakan operasi dengan hanya sebuah kilang kecil di Klang, Selangor, Top Glove kini berbangga membawa nama Malaysia ke lebih 195 negara dan menguasai 25% pasaran sarung getah tangan dunia. Bermula di Malaysia, Top Glove kini mengeluarkan 44.6 bilion sarung tangan setiap tahun melalui 25 kilang pengeluarannya, termasuk di Thailand dan China. Pengasasnya Tan Sri Dr. Lim Wee Chai yang lahir pasca merdeka berkata, selain faktor kepimpinan dan kegigihan yang tinggi menghadapi persaingan, Malaysia bertuah kerana memiliki bakat tenaga kerja yang berkualiti. We are also very fortunate. Malaysia produce many young and dynamic graduates. So we recruit about 300 of them, the engineers, chemists, scientists. So we need them to grow together with the company. Melangkah ke hadapan, Top Glove optimis untuk meningkatkan keupayaan berdasarkan kepakaran dan teknologi selain sokongan berterusan kerajaan dalam memastikan negara terus mesra perniagaan. We have good raw material quality, good technology, and also we have very supportive from the Malaysian government. We have good infrastructure, very good seaport, airport, transportation system, communication system. So all these are important for the company. Setelah 59 tahun negara merdeka, Tan Sri Lim berkata pelbagai perubahan dapat dilihat dari segi pembangunan, pemodenan ekonomi dan kemakmuran negara. Top Glove katanya akan terus fokus membawa nama Malaysia ke peringkat global dengan menguasai 30% pasaran antarabangsa pada 2020.